Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya nak respon sedikit kepada kenyataan media Yang telah dikeluarkan oleh DBKL uh, Pada minggu lepas ya eh, Tentang pembinaan struktur sementara Kuih di Lot 205 Jalan Rahmat off Jalan Ipoh Iaitu seberang uh, Surau Perkim Kebangsaan di Jalan Ipoh okay. uh, Apa yang menarik perhatian saya Adalah perenggan yang ketiga Apabila uh, Dalam perenggan ketiganya disebut tentang Hasil perbincangan di BKL dengan pemilik pada 7 April dimaklumkan bahawa struktur sementara itu adalah penempatan sementara tidak kekal bagi dewa-dewa kuil kecil sedia ada. Nah, di situ saya jadi ada persoalan untuk DBKL dan juga harap DBKL boleh menjawab persoalan saya, kemusykilan saya. Bila mereka sebut di sini tentang bagi dewa-dewa kuil kecil, maksudnya sebelum ini Dewa-dewa itu adalah dalam duil kuil kecil. Okay? Kalau pemahaman saya, betul. Okay? Maksudnya, sebelum ini, dewa-dewa, kita tak halang sebagai Muslim, itu hak mereka nak sembah apa. Ini bukan isu. Tetapi isunya adalah tentang statement DBKL ni. Statement DBKL di sini jelas adalah, adalah penempatan sementara bagi dewa-dewa kuil kecil. Sedia ada. Now, maksudnya sebelum ini, dewa-dewa yang kononnya nak ditempatkan di struktur baru ini dia ditempatkan di kui-kui kecil. Jadi kalau dulunya adalah di kui-kui kecil, kenapa sekarang dibuat di kui-kui yang besar? Struktur yang besar. Satu. Kedua adalah kita lihat kita nak tanya di manakah struktur yang tinggi dulu? Sekarang ni kita bayangkan struktur yang dibina sekarang ni adalah setinggi ini. Okay? Setinggi ini. Dia nak transfer, nak relocate. So maksudnya kalau nak relocate Dulu besar ke kecil? Tak pernah kita nampak struktur sebesar ini untuk menempatkan dewa-dewa mereka. Dan kita ada gambar yang menunjukkan bahawa dulu adalah kecil saja. Tapi bila dipindahkan, dia jadi besar. So, persoalan kepada DBKL adalah iaitu dewa-dewa kuil kecil. Satu. Okay? Kemudian dikatakan bahawa ini adalah peribadi. Bila dah dibuat di tempat awal, macam mana dia boleh jadi peribadi? Malahan kalau kita rujuk kepada uh, garis panduan yang telah dikeluarkan oleh Malaysia Hindu Sangam bahawa dia ada saiz-saiz tertentu kalau untuk kegunaan peribadi dan dia tidak boleh menjadi lebih besar daripada saiz tertentu. Jadi, bila dilihat kepada struktur itu yang jelas menurut kenyataan DBKO itu sendiri mengatakan bahawa mereka belum lagi mendapat kelulusan dan tak submit lagi. Dan malahan dalam statement ini, dalam kenyataan terakhir mengatakan bahawa mereka meminta pihak MIC untuk menghantar okay, permohonan kebenaran merancang secara rasmi untuk pertimbangan. Kalau ikut garis panduan, sepatutnya peribadi adalah yang kecil. Bila besar, dia jadi kuih untuk awam. Yang kedua. Yang ketiga adalah tentang, dikatakan, uh, difahamkan, eh? difahamkan ketika perhimpunan aman minggu lepas, difahamkan bahawa dikatakan bahawa pihak DBKL telah mengeluarkan notis dan kompaun sebanyak RM50,000. Tetapi dalam kenyataan media ini, tidak ada. Tidak dinyatakan. Tidak dinyatakan. Okey, Tidak dinyatakan. Dan saya juga berharap uh, bagi pihak DBKL ni, agar lebih konsisten ya, dalam pelaksanaan undang-undang. Dia tidak boleh, sebagaimana apa yang disebut adalah, justice not only need to be done, but have to be seen to be done. Maksudnya, apabila ada flat PPR dan sebagainya, yang mereka ubah suai sehingga menjadi seperti T20, struktur yang dibina tanpa kebenaran di BKL itu dirobohkan dirobohkan kerana tanpa kebenaran now persoalannya kenapa yang ini menjadi exception walaupun dikatakan sementara tetapi kenapa dijadikan exception jadi di situ ada persoalan adalah konsistensi dari sudut pelaksanaan undang-undang itu sendiri bukan undang-undang undang-undang itu tak bermasalah tapi dari sudut penguatkuasaan undang-undang itu secara konsisten yang perlu Uh, DBKL tingkatkan dan perlu jawab jadi di sini ada beberapa persoalan yang sangat-sangat perlu DBKL untuk jawab. Dewa-dewa kuih, kuih Kecil. Maksudnya sebelum ni Kuih Kecil kalau Kuih Kecil kalau Kuih Kecil tu bukan dipanggil itu tempat sembahyang. Shrine tetapi kalau Kuih, besar ya. Yeah? Kita rujuk balik kepada garis panduan yang telah dikeluarkan oleh Malaysia Hindu Sangam dan DBKL sepatutnya juga rujuk pada Malaysia Hindu Sangam garis panduan mereka ya kalau untuk kegunaan peribadi tidak dibesarkan seperti itu rupa dan yang pastinya sebagaimana kenyataan di BKL saya ulang sekali lagi mereka telah membina tanpa sebarang kelulusan jikalau orang lain membina sesuatu tanpa kelulusan akan dirobohkan tapi kenapa yang ini berlaku sebaliknya dan penguatkuasaan perlulah konsisten <San -tua>